Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid cikgu pada hari ini? Semoga sentiasa berada dalam keadaan yang sihat di samping keluarga. Hari ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Fairuz dari SMK Bandar Seri Damansara 1. Pada hari ini, kita akan mengkaji secara terperinci tentang cerpen Legasi Tapai Ubi karya Ghazali Latif berdasarkan buku antologi tingkatan 3 iaitu Bintang Hati. Sebelum kita menyambungkan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin bertanya kepada murid-murid. Adakah anda mengetahui cara membuat tapai ubi? Jikalau tidak pasti, marilah kita sama-sama melihat video cara pembuatan tapai ubi. Baiklah murid-murid, begitulah tadi cara-cara untuk membuat tapai ubi. Jika dilihat, penghasilan tapai ubi tidaklah begitu rumit. Cikgu berharap agar murid-murid dapat memahami cara-cara pembuatan tapai ubi. Dalam pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid secara umumnya akan dapat 1. Menyatakan sinopsis cerpen Legasi Tapai Ubi dengan jelas. 2. Menyatakan tema cerpen dengan jelas. 3. Menyatakan plot penceritaan yang terdapat dalam cerpen. 4. Menyatakan watak dan pewatakan yang terdapat dalam cerpen. 5. Menghuraikan 3 bentuk latar yang terdapat dalam cerpen dengan baik. 6. Menghuraikan nilai dan pengajaran yang terdapat dalam cerpen Legasi Tapai Ubi ini. Adakah anda semua sudah bersedia? Mari kita mulakan pembelajaran kita dengan sinopsis bagi cerpen ini. Cerpen Legasi Tapai Ubi mengisahkan kehidupan seorang pemuda yang bernama Parjo. Dia bersama-sama bapanya iaitu Wak Salikun dan emaknya mengusahakan perniagaan tapai ubi. Berkat hasil perniagaan tapai ubi itulah yang membiayai Parjo dan adik-adiknya menjejakkan kaki
ke Menara Gading. Semasa diterima masuk ke Fakulti Perubatan, Profesor Haida, iaitu pensyarah Parjo, mencetuskan projek Tapai Ubi yang digunakan untuk membuat kajian bagi mencari penawar kepada penyakit kanser. Hasil kajian Parjo menemukan tapai ubi menghasilkan bakteria bakteriosin UL4 yang dapat merencatkan pertumbuhan penyakit. Penemuan Parjo mendapat pengiktirafan sehingga ke peringkat antarabangsa dan beliau berjaya menamatkan pengajian kedoktoran dengan jayanya. Parjo sangat berbangga kerana hidup dengan legasi tapai ubi dan dapat meneruskan kajian tentang potensi tapai ubi sebagai pencegah alternatif pelbagai penyakit terutamanya kanser. Murid-murid yang dikasihi, apakah tema bagi cerpen ini? Tema untuk cerpen Legasi Tapai Ubi ialah kesungguhan dan kegigihan seseorang yang membuktikan bahawa makanan tradisi ini menjadi sesuatu yang memberikan manfaat kepada manusia. Bukti kesungguhan dan kegigihan watak utama iaitu Parjo ialah dia bersungguh-sungguh membuat kajian untuk membuktikan tapai ubi ini mempunyai potensi sebagai pencegah alternatif kepada pelbagai penyakit terutamanya kanser. Bagaimana pula dengan persoalan bagi cerpen ini? Adakah murid-murid boleh menerangkannya? Baiklah murid-murid, terdapat beberapa persoalan dalam cerpen ini yang akan murid-murid pelajari. Yang pertama ialah persoalan kegigihan ibu dan bapa untuk membiayai anak-anak bagi meneruskan pelajaran. Sebagai contoh, bapa Parjo iaitu Wak Salikon dan emaknya bertungkus lumus menjual tapai ubi untuk membiayai keluarga mereka, seterusnya membolehkan anak-anaknya menyambung pengajian ke Menara Gading. Persoalan kedua dalam cerpen ini ialah persoalan berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai sesuatu kejayaan. Persoalan ini turut ditonjolkan oleh watak utama iaitu Parjo. Sebagai contoh, Parjo belajar bersungguh-sungguh sehingga berjaya menjadi seorang pensyarah di sebuah universiti. Adakah murid-murid ingin berjaya seperti Parjo? Oleh itu, murid-murid perlulah belajar bersungguh-sungguh demi mencapai kejayaan pada masa akan datang. Persoalan ketiga yang kita pelajari pada hari ini ialah persoalan kegigihan yang membawa kepada kejayaan. Kegigihan Parjo dalam penyelidikan tapai ubi sebagai ubat anti-kanser telah menyebabkan kajiannya mendapat pengiktirafan daripada pelbagai pihak. Bagaimanakah perjalanan Parjo sehingga dia mendapat pengiktirafan hasil kajiannya menerusi tapai ubi sehingga ke peringkat antarabangsa? Mari kita lihat plot-plot bagi cerpen ini. Pertama sekali, mari kita lihat plot permulaan. Parjo membantu ayahnya memasarkan tapai ubi di pasar, di warung, di kedai atau di mana-mana sahaja jika ada permintaan. Parjo digelar oleh rakan-rakannya sebagai Parjo Tapai.
Wak Salikun akan ke kebun untuk mencabut ubi kayu dan membawa pulang berkarung-karung ubi kayu tersebut. Emak Parjo akan membersihkan ubi kayu tersebut dan membuat tapai. Proses membuat tapai dilakukan dengan penuh ketelitian dan mengutamakan kebersihan. Kedua, mari kita lihat plot perkembangan dalam cerpen ini. Selepas menamatkan pengajian di pusat matrikulasi, Parjo melanjutkan pelajarannya ke universiti dalam bidang perubatan. Wak Salikun membesarkan dan menyekolahkan anaknya melalui perniagaan tapai ubi. Dengan bantuan Profesor Haida, mereka membuat kajian tentang tapai ubi sebagai penawar kanser. Kanser merupakan penyakit yang amat digeruni kerana meragut banyak nyawa dan penawarnya masih belum ditemukan. Plot cerpen ini diteruskan lagi dengan klimaks, iaitu kajian saintifik membuktikan tapai ubi dapat menjadi penawar penyakit kanser. Parjo berjaya menamatkan pengajiannya di peringkat kedoktoran. Kemuncak kejayaannya dilihat apabila penemuan ini mendapat pengiktirafan dan diperakukan keberkesanannya hingga peringkat antarabangsa. Akhir sekali, bagi plot peleraian dalam cerpen ini adalah pada majlis convocation, Parjo membawa emak dan bapanya. Beliau ingin membuktikan bahawa tapai ubi yang diusahakan oleh bapa dan emaknya mempunyai nilai yang tinggi dari aspek perubatan. Di kampung, perusahaan tapai ubi Wak Salikun semakin berkembang. Sebuah kilang khusus dibina oleh Parjo sebagai tanda penghargaan atas jasa emak dan bapanya. Parjo meneruskan tugasnya sebagai pensyarah di sebuah universiti. Menerusi plot penceritaan ini, cikgu yakin murid-murid dapat memahami jalan penceritaan bagi cerpen karya Ghazali Latif ini. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan watak dan pewatakan. Watak utama ialah Parjo. Parjo merupakan anak sulung kepada Wak Salikun. Dia seorang yang rajin membantu bapa dan emaknya menjual tapai ubi. Di samping itu, Parjo juga seorang yang bijak hingga dapat melanjutkan pelajaran ke peringkat kedoktoran. Seterusnya, kita beralih kepada watak sampingan dalam cerpen Legasi Tapai Ubi, iaitu watak Wak Salikun dan watak emak. Wak Salikun merupakan bapa kepada Parjo. Beliau bekerja sebagai peniaga tapai ubi dan seorang yang bekerja keras serta bertanggungjawab demi kebaikan keluarganya. Manakala, emak pula merupakan seorang yang gigih membantu suaminya mencari nafkah keluarga. Selain itu, emak juga pandai dan mahir dalam membuat tapai serta seorang ibu yang penyayang. Adakah murid-murid sudah jelas dengan watak dan pewatakan bagi cerpen ini? Bagus! Anda memang bijak. Baiklah murid-murid yang saya kasihi. Sekarang kita lihat pula pelbagai latar dalam cerpen Legasi Tapai Ubi.
Pertama, latar tempat. 1. Warung, pasar dan kedai. Parjo membantu keluarganya menjual tapai ubi di warung-warung, pasar dan kedai-kedai di kampungnya. Yang kedua, di universiti. Tempat Parjo melanjutkan pelajaran dalam bidang kedoktoran selepas menamatkan pengajian di peringkat matrikulasi. Ketiga, kilang perusahaan tapai Wak Salikun. Parjo membantu ayahnya membesarkan perniagaan tapai ubi dengan membina sebuah kilang perusahaan tapai ubi di kampung halamannya. Kita teruskan dengan latar masa. Yang pertama, selepas solat isyak, Emak Parjo akan menyambung kerja-kerja membuat tapai. Yang kedua, waktu pagi, Wak Salikun akan ke kebun untuk mencabut ubi kayu dan akan dibawa pulang lalu dibersihkan oleh isterinya untuk dibuat tapai ubi. Yang ketiga, semasa majlis convocation, Parjo membawa emak dan bapanya untuk meraikan beliau ketika menerima ijazah selepas tamat pengajian. Yang ketiga ialah latar masyarakat. Pertama, masyarakat yang mementingkan ilmu pengetahuan. Parjo dan Dr. Haida berjaya membuat kajian tentang khasiat tapai ubi yang dapat menjadi penawar kanser. Yang kedua, masyarakat yang gigih berusaha untuk meneruskan kehidupan. Wak Salikun dan isterinya menjadikan perniagaan tapai ubi sebagai sumber rezeki mereka untuk menyara keluarga. Yang ketiga, masyarakat yang menghargai jasa. Semasa disoal oleh wartawan, Parjo mengatakan bahawa kejayaannya itu hasil inspirasi emak dan bapanya yang mengusahakan perniagaan tapai ubi. Soalan tentang nilai dan pengajaran merupakan soalan yang selalu ditanya dalam komponen sastra ini. Murid-murid, tahukah apa perbezaan antara nilai dengan pengajaran? Ha, ini jawapannya. Nilai murni merupakan nilai positif yang terkandung dalam karya seperti nilai kegigihan, nilai keberanian, nilai kecekalan, nilai kasih sayang dan sebagainya. Manakala, pengajaran pula merupakan unsur pesanan, iktibar dan mesej yang terdapat dalam sebuah karya sastra. Pengajaran pada kebiasaannya diolah daripada nilai-nilai murni dan disisipkan dengan ayat yang berbentuk cadangan. Misalnya, kita hendaklah belajar bersungguh-sungguh hingga berjaya. Adakah murid-murid sudah bersedia? Mari kita lihat nilai dan pengajaran yang terkandung dalam cerpen Legasi Tapai Ubi. Nilai yang pertama ialah nilai kegigihan. Sebagai contoh, Parjo seorang yang gigih berusaha. Beliau berjaya menamatkan pengajiannya dalam bidang perubatan dan berjaya menemukan khasiat tapai ubi sebagai penawar penyakit kanser. Nilai yang kedua ialah nilai bertanggungjawab. Seperti yang kita boleh lihat, emak dan bapa Parjo bertanggungjawab mencari nafkah untuk menyiara kehidupan keluarga mereka. Nilai yang ketiga ialah nilai mengenang jasa dan pengorbanan ibu bapa. Hal ini dapat dibuktikan apabila Parjo membalas jasa dan pengorbanan
emak dan bapanya dalam memajukan perniagaan tapai ubi dengan menubuhkan sebuah kilang perusahaan di kampungnya. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat kepada pengajaran dalam cerpen ini. Pengajaran yang pertama ialah kita hendaklah sentiasa mentaati ibu bapa. Pengajaran yang kedua, kita hendaklah belajar dengan bersungguh-sungguh hingga berjaya. Pengajaran yang ketiga ialah kita hendaklah membalas jasa dan pengorbanan ibu dan bapa. Pengajaran yang keempat ialah kita hendaklah menggunakan ilmu pengetahuan untuk membantu orang lain. Dan pengajaran yang terakhir ialah kita hendaklah melakukan sesuatu tugasan dengan teliti. Baiklah, murid-murid. Terima kasih cikgu ucapkan kerana masih bersama-sama cikgu dalam pembelajaran kita hari ini. Cikgu yakin murid-murid dapat memahami secara terperinci tentang topik pembelajaran sebentar tadi. Oleh itu, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk menjawab aktiviti pengukuhan yang telah cikgu sediakan ini. Soalan pertama. Berdasarkan cerpen Legasi Tapai Ubi, nyatakan dua persoalan yang terdapat dalam cerpen ini. Soalan yang kedua, huraikan dua latar tempat yang terdapat dalam cerpen Legasi Tapai Ubi. Soalan yang ketiga, pada pendapat anda, apakah langkah-langkah yang boleh diambil bagi mengekalkan warisan makanan tradisi tapai ubi? Murid-murid yang cikgu sayangi, tahniah, anda berjaya menyiapkan latihan pengukuhan bagi cerpen ini. Marilah kita bersama-sama membincangkan latihan pengukuhan ini. Bagi soalan pertama, markah yang diperuntukkan adalah sebanyak 3 markah. Justru, jawapan yang diperlukan adalah 2 isi bersamaan 2 ayat. Manakala, 1 markah pula bagi mewakili markah bahasa. Soalan ini memerlukan murid-murid menjawab 2 persoalan yang terdapat dalam cerpen ini. Jadi, jawapan yang sepatutnya ialah berdasarkan cerpen Legasi Tapai Ubi, 2 persoalan yang terdapat dalam cerpen ini ialah persoalan kegigihan ibu dan bapa untuk membiayai anak-anak bagi meneruskan pelajaran. Selain itu, persoalan berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai sesuatu kejayaan. Bagi soalan dua pula, markah yang diperuntukkan adalah 3 markah juga. Oleh itu, jawapan yang diperlukan adalah 2 isi bersamaan 2 ayat yang lengkap. Manakala, 1 markah lagi merujuk kepada markah bahasa. Murid-murid perlu menghuraikan 2 latar tempat yang terdapat dalam cerpen Legasi Tapai Ubi. Jawapan yang sepatutnya ialah berdasarkan cerpen Legasi Tapai Ubi karya Ghazali Latif, 2 latar tempat yang terdapat dalam cerpen ini ialah di warung, iaitu tempat Parjo membantu keluarganya menjual tapai ubi di kampung. Selain itu,
latar tempat di universiti, iaitu tempat Parjo melanjutkan pelajaran dalam bidang kedoktoran selepas menamatkan pengajian di peringkat matrikulasi. Akhir sekali, bagi soalan ketiga. Soalan ini memperuntukkan markah sebanyak 4 markah. Justru, murid-murid perlu memberikan 3 isi yang bersamaan 3 ayat. 1 markah untuk markah bahasa. Soalan ini memerlukan murid untuk berfikir tentang langkah-langkah atau cara-cara yang boleh dilakukan bagi mengekalkan warisan makanan tradisi tapai ubi. Jadi, jawapan yang sepatutnya ialah, pada pendapat saya, antara langkah yang boleh dilakukan bagi mengekalkan warisan makanan tradisi tapai ubi ialah pihak kerajaan perlu meruatakan tapai ubi sebagai warisan makanan tradisi negara. Selain itu, ibu bapa perlulah memberikan pengetahuan kepada anak-anak berkaitan makanan tradisi tapai ubi ini. Akhir sekali, pihak kerajaan melalui Kementerian Komunikasi dan Multimedia perlulah mempromosikan tapai ubi melalui media massa seperti televisyen dan radio supaya warisan makanan tradisi ini terjaga dan tidak ditelan zaman. Tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid yang berjaya menjawab soalan yang diberikan dengan betul. Hal ini dapat menunjukkan bahawa murid-murid telah menguasai subtopik pembelajaran pada hari ini dengan jelas. Murid-murid yang cikgu kasihi, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sebagai rumusan bagi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap agar murid-murid dapat mencontohi kegigihan dan semangat Parjo dalam kehidupan seharian murid-murid agar dapat mencapai kejayaan pada masa akan datang. Selain itu, jasa dan pengorbanan ibu bapa dalam memberikan segala keperluan dan kehendak untuk kita perlulah sentiasa dikenang dan dihargai. Baiklah murid-murid, izinkan saya mengakhiri pembelajaran kita dengan dua rangka pantun, iaitu tepian beranda duduklah petapa, dari juaseh bersama bupati, jasa membonda takkan dilupa, mencurah kasih sepenuh hati. Manis rupa gadis seberang, membawa dulang isinya jerami, jerihmu bapa akan dikenang, membanting tulang besarkan kami. Sehingga kita bertemu lagi dalam kelas yang seterusnya. Assalamualaikum dan terima kasih.